السلام عليكم ورحمه الله <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil <coughs> Insyaallah kita sambung kembali kuliah pada petang ini menyambung menerusi kitab Penawar bagi Hati dan insyaallah kita masuk fasal yang kedua. kaitaan dengan tajuk takut kepada Allah taala. Ha. Tu mi'a. Um, Qala mu'allif rahimahullahu taala. Af'ana al wa iyyakum bi'ulumihi fid-dharain. Amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu taala ketahuilah <tuh>, bahawa takut yakni khauf itu kepedihan dan kesakitan hati dengan sebab yang dibenci pada masa yang akan datang dan terkadang takut itu adalah kerana dosa terkadang ia kerana mengenali sifat Allah taala dan yang kedua ini lebih sempurna daripada yang pertama kerana orang yang mengenali Allah Ta'ala itu tidak dapat tiada ia takut kepadanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pertama sekali pengarang kata, <coughs> Kera yang mesti kita tahu dan ambil cara kaitan dengan takut. Kenapa makna takut ni? Arak panggil khauf Melayu panggil takut. neh. Mana dia takut? Khauf ni makna apa? Iaitulah kepedihan atau kesakitan hati. Dengan sebab yang dibenci pada masa yang akan datang. Ha. Takut ni dia duduk dalam. Neh, yang ikut dalam hati. Tidak lari ikut lain. Takut tidak lari ikut lutut. Tidak lari ikut pala baru. Tidak lari ikut hidung. Nih. Hari mana dalam. Tak kecut perut. Kecut perut kau takut. Nih. Haa. Dan terkadang takut itu adalah kerana dosa. Pasal apa takut ni? Eh? Kadang-kadang Pengarang kata dengan sebab dah siap kita buat, maka datang rasa takut. Bapa pula? Ha, sebab tu dia kata takut ni pasal barang yang akan datang. Tak, takut le ni. Tapi yang akan datang tu berapa? Ha, balasan. Neh. Ha, balasan. Akibat. Perbuatan seumpama dosa yang kita buat, bimbang atau takut dibalas semula oleh Allah Subhanahu wa taala takut kepada Allah dengan takut kepada makhluk lain takut kepada makhluk kita tembo nah takut ke binatang nah takut ke anjing lari ya eh, jangan lalu lorong tu ada anjing ya? nah kita lalu lalu juga ingat orang gerak sungguh tobik anjing gila saya kau berapa tembo apa takut Nah, ada pun takut kepada Allah di lain. Nah, takut pada makhluk, kita lari. Takut pada Allah, kita mari. Nah, kita mari kau dekat, kau dekat, kau dekat. Kau rapat, kau rapat dengan Allah apa? Kerana takut kepada Allah. Takut ke makhluk, kita menjauhi dia. Takut ke apa-apa, takut ke orang curi kucing bitu kot dalam. Takut orang curi masuk dalam rumah. Nampak? Ha. Ada pun takut kepada Allah kita menyerah diri kita. Hatta jiwa dan raga kita serah kepada Allah. Takut ke makhluk? Kita tak serah. Kita lari. Nak? Kita lawang dia. Nampak? Ha. Takdir kata kita tak ada senjata. Dia ada senjata. Ya, kita serah diri. Tapi dalam hati kita rasa mana? Rasa percik ke dia? kuas nak marah doa yang doa let biar mampu keras senang bahasa curi jahat gitu kata walaupun kita serah diri kita adapun kita serah diri kepada Allah hati kita sayang pada Allah cinta pada Allah nak nak harap kepada Allah biar Allah balas kita dengan kebaikan nak kepada syurga Allah ah ha, tu neh makna beza sangatlah takut kepada Allah dengan takut kepada manusia. Bezanya amat ketara seumpama langit dan juga bumi. Nampak? Aa, <tuh> ada kalanya juga terkadang kata pengarang takut sebab kita kena sifat Allah. Tadi takut dengan sebab ada se, hari ni takut kena kena sifat Allah. Kena siapa dia ni? Nak? Aa, Allah Allah ni siapa? Bah jabak. Nak? Ke lagu mana? Ke exo. Nak? Maka kita ngaji, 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 ngaji. Belajar, belajar, belajar. Maka kita kena sifat dia. Nak? Kita kena perangai dia. Lagu mana? Nah, siapa dia tu? Nak? Nah, adakah sama dengan kita? Maka bila kita kena Allah Ta'ala, maka akan datang perasaan takut kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala Dan mana yang lebih molek Lebih sempurna Jawabnya yang kedua Lebih sempurna Orang takut pada Allah Dengan sebab dosa Dengan takut pada Allah Dengan sebab kena Maka yang kedua Lebih sempurna Daripada yang pertama Walau bagaimanapun Orang takut pada Allah Dalam keadaan dia ada dosa Itu pun baik dah Molek dah Nah Kelah-kelah kita ni takut kepada Allah dengan sebab dasar kita nampak dasar kita yang lalu dasar kita hari ini dasar kita akan datang takut pada Allah takut tu hendak terima amal ibadat kita nampak takut tu hendak pandang semayang hak kita buat nak Cakayang ayang je kita ni ha oh, takut ha oh, tu takut kelah kita Dan kalau tak ada takut teru tak ada takut teru dia kelah datang Nampak? Mana benda? Tidak ada mertabak yakni hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang mengenali Allah Ta'ala itu tidak dapat tiada, ia takut kepadanya. Dah lawan Allah tu, tak kenal Allah. Itu yang lawan Allah. Nah, macam kita tak kenal orang tu. Oh, dia tu bapak gangster tu. No? Nah, kita tak kenal. Kita buat habis ke eh? orang. Orang kenal, nak angkat muka takut. Pasal sama. Bapak kereta. Nak? Ah, masuk kedai kopi, Ada bapak kereta dalam minai. air. Nak? Ya, kereta. Awak tak tahu. Ha? Ya, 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 ya. Buat. Orang lain nyak belaka. Tengok kereta belaka. Bapak pula tengok kaku. kan? Nuh, belah mua. Boleh? Bapak iya. Ha, ha, ha. Nak? Ha, kereta. Nampak? Ha. Dah kereta dah kena. Dah, tak takut. Ha? Nampak? Ha. kerana inilah Allah Subhanahu wa taala berfirman innamaya yakhsallaha min ibadihi alulama surah al-fatir maksudnya sebenarnya yang menaruh bimbang dan takut melanggar perintah Allah taala dari kalangan hamba-hambanya hanyalah orang-orang yang berilmu. Ayat ni sama-sama kita dengar. Nah, Ayat ini mengangkat martabat dan nak menunjukkan kepada kita betapa mulianya kedudukan ulama. Kedudukan orang-orang yang ada ilmu. Nah, kerana disebut Ali Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran. Nah, innama yaqshallahu min aibahil ulama. Hanya sahnyu di kalangan hamba ku yang takut kepadaku adalah ulama-ulama. Nah, mana orang yang bergelar orang yang alim, yakni ni ulama-ulama adalah. Nah, satu pangkat yang diberikan oleh Allah tersangatlah tinggi. Mati seorang ulama dia dibeza dengan mati seribu ahli ibadah mati seribu seribu ahli ibadah nak ah bagi iblis tak ada ha tak ah mati seribu ahli ibadah lahirnya seribu ahli ibadah tak ada ha tapi lahirnya seorang saja ulama maka menangis iblis laknatullah kerana seorang ulama dapat boleh mencerahkan ribuan manusia yang duduk di dalam kejahilan. Ada ah, pun ahli ibadah walau ramah setara mana pun nak ah, dia hanya buat ibadat di seorang sahaja. Apatah lagi ahli ibadat itu yang tidak mempunyai ilmu nak lagi-lagilah tak dapat beri manfaat kepada orang ramah. Seorang je orang ahli. Seorang je tu guru. Seorang je ulama. Duduk kapung tu Kapung tu cerah Cerah lagu mana? Dengan ilmu Dan Kalau kapung tu tak ada orang lain Tak ada orang baik Gelak katu ha? Gelak dengan benda Kemungkaran neh Ada tok guru kapung kita Ambil peluang Belajar agama Nak belajar pekoh Belajar ilmu faraui Belajar bak semayang Belajar Quran Belajar tajwid Betul betul nak Pasal tak ada dia ni Tak ada orang boleh kati adalah boleh kata mungkin anak-anak dia tapi ilmu tak sama dengan dia. Mati Imam Ahmad bin Hamba. Nahi hey, imam ataupun ulama yang lain tapi tak sama. Nah, ilmu tak sama. Zaman Imam Malik dengan zaman Tok Kenali. Ali. Hey. Walau alim tapi di sana lebih alim. Kerana berlalu zaman keberkatan itu akan hilang. Begitu juga ilmu. Kita tengok alihnya Tok Guru ni. Nak? Manding dengan dulu kelah Tok Guru. Kalau zaman dulu anak murid ya. Eh? Kerana betapa hebat ni ilmu orang dulu-dulu. Nak? Dan begitu juga rasa ke apa benda ni. Ketakutan mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, orang dulu takut pada Allah. Orang dulu ni takut orang ke Tuhan. Tapi takut orang dulu-dulu lain. Damang Sina Abu Bakar ketika mana Sina Abu Bakar menjadi khalifah. Neh. Ah. <tuh> Nari golongan Yaman ke Madinah. Masa tu khalifah yang pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dan masa tu Nabi telah wafat. Bila didengarkan kepada puak-puak Yaman yang hadir ke Madinah bacaan Al-Quran. Lalu Ramai di kalangan orang-orang yang orang-orang Yaman menangis dengan Quran. Menangis dengan bacaan Quran. Lalu kata Sirina Ubakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, "Seperti inilah kehidupan kami para sahabat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mendengar ayat Quran, kami akan menangis kerana takut kepada Allah." Lantaran telah berlalu zaman nak menyebabkan hati-hati manusia menjadi kerah lalu susah untuk menangis apabila dibacakan ayat-ayat al-Quran. Neh, ni zaman pemerintahan Sina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, zaman sahabat. Neh, zaman apa benda ni tabi'i. Sahabat Sina Abu Bakar Nabi sahabatlah. Hak dak Nabi ni dipanggil tabi'i. Nampak? Masih lagi menangis dengan ayat-ayat al-Quran. Ada pun zaman kita tak menangis dah. Nah, ribuan tahun dah. Sayyidina kau kata bila zaman leni hati keras Susah dah nak menangis. Pada zaman Sina kau, payah dah nak jumpa orang nangis. Ini mun ni, seumpama zaman kami, sahabat-sahabat yang berserta dengan kami, sahabat Nabi SAW. Nah, ada pun zaman kita ribuan tahun, ne, nah, jauh pula dengan Nabi, jauh pula dengan sahabat-sahabat maka menyebabkan hati kita menjadi keras. Neh, jadi bila hati kita jadi keras dengan orang Quran, um, tak ada ha, tak, tak, takut sikit. Lagi pula kita tak tahu benda apa makna tahu. Nah, orang baca surah bab kiamat, hmm, tak ada ah. Ha. Cerita bab sangka kala tak ada ah. Ha. Cerita hadis bab alam barzah. Nah, ha, ngatuk mata situ. <laughs> nah, ha, apa? Kerana kita tak ada mari yang... Tak mari rasa takut. Nak. Antaranya kerana hati kita telah jadi keras. Nak. Dengar kubur. Hmm. Biasalah kubur. Dia ingat kubur ni macam kubur tu pulang. Nak. Cacangan apa benda ni. Batu Nesha. Kan. Tu tanah kubur. Ada pun yang disebut oleh Nabi. Suruh kita takut. Kita gerung. Kita buat persiapan. Alam kubur arti dipanggil dengan alam barzakh tanah kubur pun kita takkan takut oh nah. nak ha lalu, lalu seorang tak berani lalu seorang neh ha kena ada teman nak ha nah. tilah kata mu tenang akulah tenang nak <laughs> lalu kubur takut atau kopek neh ha nah. neh takut dah lalu, lalu, lalu kubur ya bukan ada malaikat bukan nak tanya situ nak Ha, nah, dan ni alam kubu. Mu tanah ramai-ramai dalam liang pun seorang-seorang kena tanya oleh malaikat muka wanaki. Dah kita dah takau. Nak? Kena tanya seorang-seorang. Kalau berduet, ok lah. Nak? Kena tanya berduet. Kita dah boleh jawab. Mu jawab lah ah, Nak? <laughs> Aku dah kerti. Nah, ha ni dah kita jawab. Kita tolong jawab. Dan ni seorang-seorang. Dalil tanya khapau atau palu. Paham tak ada. Ha, terbelah dua kepala otak. Neh, dokang kita dah takut, maka hendaklah kita takut dan tanamkan rasa takut sekarang ni. Ulama-ulama kata dua sifat. Nampak? Yang kita kena ada. Banyak lagi tapi yang ni. Khau dan raja. Khau ni mana takut, raja ni mana harap. Masa kita hidup kita segar, takut yang ni khau nombor satu tau. Yang ni hidup kita biar rasa takut sama kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan takut ke Tuhan ni mana siapa ketua macam demam kura ke kakak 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 Mana pun mak Takut ke Tuhan. Nah. Bukan begitu. Mana takut pada Allah ni. Imtisalu awamir. Wajtibahun nawahi. Nak buat hak apa Tuhan suruh. Dan tinggal apa hak Tuhan larang Tu mana takut. Nah, yang dipesan oleh Tuk Tuk Khotik hari Jumaat dengan bawa pegang tokak sekali. Nah, wahai sekalian manusia, ya ayu nas, ittaqullaha haqqa tuqati. Katanya Tuk Khotik. Hendaklah kamu sekalian hai hey manusia yang hadir pada hari Jumaat ini yang mendengar khutbah ini ittaqullah Takutlah kamu kepada Allah Hakkatu Sesungguh-sungguh takut Nampak? Ah. Bukan takut main-main Takut main-main dia panggil takut hanya di mulut Waktu tu dia panggil takut main-main Mu takut tak tu hang? Takut dia Dahlah kau cek nama nombor kau Dia panggil takut di mulut Neh. Mu takut malaikat makan nak tanya takut ah. Mana boleh takut? Nah, kacik belakang penuh kondong. <tuh> nah, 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 tu takut kepala otak apa gitu. Nah, ah nak takut di dengan lapah sekali dingati dan juga perbuatan kita dak buat apa ha Allah Subhanahu wa taala larang. Ali jangan takut sungguh-sungguh. Takut mulut ramai kan, boleh kata. Amba takut. Tak boleh tak berani. Amba nak buat benda-benda yang -benda, benda ada -benda, benda. awal. Amba takut. Ha, mulut ramai. Kan, boleh cakap belaka ke mulut. Orang isyak takut ke Tuhan kalau tanya. Bawa jawatan lagi tanya. interview ke li, bawa copong se. Ni. Ha, tanya orang isyak. takut ke Tuhan tak? takut ni. Amba takut. Takut takut. Ni. Dah takut ke Tuhan. Jet lengang ni. Tak uang lagi. <laughs> Aha, itu bukan takut waktu. Nah, hak sebenar benar takut haa, macam para sahabat yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Abdul Rahman bin ab apa benda ni? Dia kata ketika mana kami melihat Sayyidina Ali karramallahu wajhah menjadi kebiasaannya apabila Sayyidina Ali ini berwudu napa maka kelihatan wajahnya pucat Sayyidina Ali neh sahabat Nabi bila ambil wudu Selesai je ambil wudu pucat khasi muka dia li oleh sahabat-sahabat guana Muni Ali aku tengok Muni pang ambil wudu pucat pang ambil semaya pucat-pucat semua kesjau Faham huh, tak? Ha, tapi sejuk tidak, tidak tanyalah, tanya lah. Kita tanya. Dah, warna pucat. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajah. Adakah kalian tidak tahu dengan siapa aku nak berdiri kat selepas aku ambil wudhu, mana nak semayang? Nah, aku nak diri kat aku nak temu siapa? Aku nak beradak dengan siapa? Batu aku pucat, aku takut. Nah, nak berhadapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Ini rupa sahabat-sahabat Nabi Sallallahu alaihi wasallam Yang takwanya, takutnya begitu hebat Nak mengatasi ketakutan Nak lebih pada kita takut pada benda lain ni Pada nak mengandalkan Allah Nak, ha, mana kita nak Pok Tuhan bayang. ha, semayang Ini hati sahabat-sahabat Seolah-olah -sahabat. so, macam Tuhan ada depan dia nah keyakinannya nah sangat tinggi kita mayat ada ha <laughs> faham ha ah. itu sebenarnya tak takut sikit takut kau takut lewat nah <laughs> bukan takut ke maknanya Allah takut Tuhan tengok kita punya patah oh. Tak, takut Tuhan tengok kita punya semayang dak apa molek, takutnya kita kita pun macam molek. Dak takut kita. Nak, yang kita nak dalam semayang nak kalau boleh nak deras. Nak wui deras sudah. Dak. Ha pasal apa perut dak akan syih. Nampak? Kita sibuk waktu hak ni. Bezanya kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala berbanding dengan sahabat-sahabat yang berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesungguhnya takut itu mengikut kadar pengenalan. Sesiapa yang banyak pengenalannya, nescaya banyak takutnya dan sesiapa yang sedikit pengetahuannya, nescaya sedikitlah takutnya dan ini lah nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ana akhu ana afwa fukum afwa fukum lillahi taala maksud aku lebih takut kepada Allah taala daripada kamu manusia yang paling takut sekali pada Allah siapa dia rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ana akhwabukum neh akulah di antara kamu ini yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala aku paling takut kali neh mak nabi paling takut pasal nabi paling kena nak paling kena Allah Subhanahu wa taala orang kata orang yang paling kena nak nah, dia paling takut dia mengikut kadar mana kita kenal Allah Okay, kita kena sikit-sikit lah kita takut. Kalau kita kena banyak, banyak lah kita takut. Nah, macam kita buat contoh tadi gangster. Nah, orang ni orang lama dah. Orang ni orang baru. Nah, orang baru dengan orang lama mana takut pada Allah. Orang, eh, orang, orang baru dengan orang lama mana takut pada kentua gangster. Nah, sudah so tentu orang yang maknanya lama lebih takut kepada gangster. Nah, orang baru tak takut mana. Faham? Ah. <coughs> orang lama paling takut Pak Syahji paling kena Nak? <laughs> dia paling kena Awak oh, tak, tak kena mana? Nak? Nak dia kenal orang bawah-bawah je ya? nak, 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 nak kerja nak? Kerja jadi orang orang orang, orang, orang kan? Ya? Ah, boleh? Nak? Ha, ah, Nerik kestir kan? Ya? Boleh? Tak masalah Nampak? Ha, yang ramai-ramai, mari bapak dia. Hak ramai-ramai, dah kenal masa baru lagi. Nah, hak bapak ni, kelah-kelah mana timbalang ni, takut lah. Pasal pernah tau. Nak? Ha, begitu jugalah ulama-ulama. Ha, dia lebih kenal berbanding dengan kita. Lepas kita tak akan jumpa ulama-ulama yang lawan hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana ulama kena Allah. Hari ni orang yang lawan lawan Allah, lawan hukum Allah, orang jahil. Betul tak? Neh, ne? orang jahil. Rambut kuning macam nak beru lawan Allah. Nah, ha maksud nak kena. Neh, awak punggung puing lawan Allah. awak pusat jele lawan Tuhan. Tak apa. Ha, dak semayam bang, apa dak mayam bang. Orang dak ngaji agama dak mayam. Kerja cari makan kedarah bagi petang siang malam. Dak mayam bang. Nah, apa? Tak kenal Allah Subhanahu wa taala. Neh, ha. Nah. <coughs> Jadi yang paling takut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah lebih banyak pengetahuannya daripada orang lain. Dan sesungguhnya takut itu satu kelakuan yang dipuji. Takut ni satu kelakuan ataupun sifat yang molek. Neh, uh, molek bila bila takut itu disandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi adakah kita salah kita takut ke makhluk tak salah? Nah, salah kita takut ke makhluk tak salah. Kan? Kita takut ke rimah salah? Tak salah. Memang sifat kita takut ke rimah. Takut kena kekok. Nak? Kita pergi kat zoo. Nak? Kawan kita pun tolak kita kat rimah. takut, takut, takut. tu. ada orang yang pun takut ke rimah. Kena takut tu lah namanya. Tak boleh. Kan kita. Nak? ah Mana takut ke rimah tu dengan sebab benda. Dengan sebab takut mencenderakan kita. Ada eh, pun takut kepada Allah dengan sebab dia pencipta kita. Nak? Dia berkuasa meletakkan kita syurga ataupun neraka. Ada rimah Takut ke nyakit Nak Itu bahagian Nak Penyakit nah, Itu bahagian mudara Ha nah, Walaupun zahir, Kita takut kepada nyakit Kita takut kepada rimah Kita takut ke anjing Kita takut ke singa Takut ke orang curi Tapi jauh Dari sudut batin kita ini Nak Ada benda lain pula Lagu mana Rimah Orang curi Anjing nyakit Nak tak akan dapat memudarakkan aku melainkan dengan izin daripada Allah. Ha tu pula dalam. Nampak? Ha tu baru jame. Neh, ni zahir takut kerima. Siapa ke dalam takut? Lagu mana kok-kok mana pun boleh kekoh aku. Kok-kok mana pun. Dak, dalam lain pula. Dalam ni kalau Tuhan izin iman boleh kekoh ha. Kalau Tuhan ada izin kita kekoh iman. Ke mana? Neh, ha tak izin Tuhan lagi. Kalau ada nyakit, Tuhan izin memudaratkan aku. Cek, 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 cek. Doktor kata ada kecil manis ni. Takut tak? Takut ah ha? Dalam hati kita kecil manis tak kecil manis pun. Nak? Atas Tuhan belaka. Tuhan boleh menyembuhkan. Tuhan boleh beri kau orang Nak? Dan kalau ada kecil manis pun. Tak mesti aku jadi tak kok. Nak? Kena orang nyakit banyak. Tapi ragam lihat-lihat dia. Nih. Kerana batinnya ini bergantung kemah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sesungguhnya takut itu satu kelakuan yang dipuji. Allah ta'ala menghimpunkan empat perkara bagi sekalian orang yang takut kepada Allah ta'ala. Ia ni siapa-siapa yang takut pada Allah ni dapat empat Empat kelebihan atau faedah orang yang takut kepada Allah. Tak takut kepada Allah, tak dapat empat ini. ni. Dapat perkara ni, yang pertama dia akan dapat petunjuk. Neh, siapa takut pada Allah dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kau takut, kau lurus. Kau takut, kau dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Batu kau orang, orang kau takut ke Tuhan, kau kuat wa ibadat. Dan tu tunjuk di jalan. Tunjuk, tunjuk, tunjuk kau dekat, kau dekat, kau dekat, pum masuk syurga. Ha, yang kedua dapat rahmat orang takut pada Allah turun rahmat sama ke dia. Dan yang ketiga pengetahuan makna dia tidak akan jadi orang yang jahil. Nampak? Dunia dan juga akhirat. Dunia tak boleh tipu dia kerana dia takut pada Allah. Kawan dia kata, "Muak, kalau mu ne? Nah, ha. Muak begini-begini begini mu dah lepitih ni." Nampak? Ha, nah, susah mu kat gi. Ha, dia takut pada Tuhan. Kok-kok mana pun Tuhan belaka. Nak? Ha, nah, kalau muda sipang beti lalu, nak? Bila-bila susah mu. Nak? Ataupun sipang beti jadi senang. Faham? Ha, kalau orang bergantung pada Allah, tak ada ha. Nak? Tidak takut. Sipang tu tak ada salah. Nampak? Tapi jangan pegang sipang piti menyenangkan masa depan kita. Faham? Ah, ha, sipang piti ala bank banyak. Oh, garanti masa depan jadi senang. Ah, ha, ni pegangan yang nak salah. Neh, bukan piti yang menyenangkan. Nak sipang piti dalam benda salah Ya salah sipang. Nah, kita sipanglah dalam bank. Lapang ya. Neh, <tip2> dak salah. Nah, tapi bila sipang banyak ala bank oh, dak dah hampir. Dah dah. dah, dah. Ni. Ha. Dah susah lah bila-bila. Ini -bila. ha. ni pegangan yang salah. Nampak? Jangan pegang gitu. Kerana dengan mana nak piti penuh lah bank. Tak main kata dah juta tu lah bank. Malik-alik-alik Ni. Ne. Susah malik-alik ada. Tak ada piti hanya lah bank. Nak? Ha. Telang racun tiku. Piti hanya lah bank. Nak? Ha. Buat gitu. Makan racun tiku. Piti banyak kan? beli nasi eh. Nah, warna makan kacau diku. Ah kerana bitih bukan menyenangkan. Nah, yang menyenangkan Allah Subhanahu wa taala. yang kepak redha daripadanya oleh Allah Taala, yakni Allah Subhanahu wa taala redha kepadanya dengan sebab dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Neh. Lani yang takut ke Tuhan. Nampak? Ha, takut keboh. <laughs> nampak tak? Ha, takut tak cukup piti. Takut tak dan bayar rumah sewa. Nah, takut tak dan bayar kereta. Takut tu. Nah, ha, nah, tak takut ke tu ha? Bagian tak ada bayar kereta takut. Tapi tak mayang tak takut. Ha, ni pelik manusia. Patut takut tak mayang ha? Nah, tak alih bayar kereta habis kuat pun kereta kita kena tarik. Gitu je lah. Tapi kalau tak semayang, wajah nur orang soleh ditarik oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bila tak semayang, keberkatan rezeki ditarik oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bila tak semayang, umur kita jadi tak berkat. Bila tak semayang, hidup kita jadi suih. Bila tak semayang, mati dalam keadaan dahaga, lapar... Bila dak semayang, sepi dalam kubur. Bila dak semayang, malaikat mukanaki tunggu dalam kubur untuk seksa kita. Bila dak semayang hari akhirat, dapat kemurkaan daripada Allah. Bila dak semayang, malaikat zabaniyah akan heret dengan kata, jalak kok dubu, tubik kok mulut, regangkan, pusing jadi ayam pusing, duduk dalam api neraka Allah subhanahu wa ta'ala ni miliaran orang tak semayang Nah. Ha, dak leh bayar rumah, habis kuat. Nah, ha dak leh duduk situ jelah. Nah, dak dan bayar 16 bulan dak ayo. Nah, tu rumah kata dak leh dah ni kena kena tubik eh. Nah, ha dak leh bayar. Habis kuat duduk bawah rumah. Asal dak atas duduk bawah rumah jadi kasih selamat. Pasal tak ada piti nak bayar. Nampak? Gitu je lah. Kena saksa kubur tak? Dah. Da. Nah, Tapi dah semayang. Allahu Rabbi. Nih. Kerana firman Allah Ta'ala huzan wa rahmatul lilladhinahum lirabihim yarhabun suratul a'raf. Maksudnya terkandung petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang bersungguh-sungguh takut kepada Tuhan mereka daripada melanggar perintahnya. Yang ini terkandung petunjuk dan rahmat, dapat petunjuk dan rahmat bagi orang yang sungguh-sungguh takut kepada Tuhan mereka. Yang ini takut melanggar perintah-perintah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang takut nak buat maksiat, takut nak na buat dosa, tu hamba di petunjuk. Dengan sebab mudah wak maksiat, muntah dirimu daripada wak dosa, dapat petunjuk yakni hati kita makin yakin hati kita makin kuat menaruh harapan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Nabi kata sesungguhnya manusia ini ada dua rumah nampak satu di syurga yang lainnya di neraka ada pun orang beriman pada Allah dia akan membina rumahnya di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala dan akan menghancurkan rumahnya di dalam neraka ada pun puak-puak kapi dia akan menghancurkan rumahnya di dalam syurga. Dan membina empayar yang sangat hebat. Istana-istana mereka di dalam neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, Ia ni dengan sebab kejahatan kita buat Sebenarnya orang mukmin ini Bila iwak jahat, iwak maksiat Dia telah menghancurkan rumahnya di syurga Haa dengan sebab pahala kita buat, kebajikan kita buat, sedekah kita beri, beri makan, beri minum orang. Nampak? Semayah bang kita. Sebenarnya, kita sedang membina istana dalam syurga Allah. Semayang dengan zakat, dengan haji, dengan umrah. Nampak? Uh, Rupa-rupanya kita beli, beli batu. Beli batu-batu, beli tiang, beli mozek, beli seming, beli paku. Itu ibadat-ibadat kita. Dan akhirnya istana berdiri di dalam syurga Allah atas nama kita. Kenapa? Tuan punya ibadat kita eh? Bila buat atas dunia? Oh gitu. Nah, ada pun kalau kita buat maksiat seumpama kita meruntuhkan istana atau rumah kita dalam syurga. Kita buat satu rasa. Umpama kita ambil tukul lekong kita buat pecah batu-batu. Rumah kita syurga. Seolah-olah gitu. Wak dua dasa kepok katok dinding pula. Dua kali pecah dah. Tiga dasa kong balik tiang. Kira banyak rasul kita buat pada Allah. Nah, akhirnya tidak ada destinasi ataupun tempat yang kita nak duduk dalam syurga. Kerana rumah kita di sana. Yakni neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Dan firman Allah ta'ala. Innama yakshallaha min ibadihi ulama maksudnya sebenarnya naruh bimbang dan takut melanggar perintah Allah daripada kalangan hamba-hambanya hanyalah orang-orang yang berilmu surah fatir dan firman Allah taala radhiyallahu anhum waradu an zalika liman khasyiya rabbah Surah Al-Bayyinah yang bermaksud Allah redha akan mereka dan mereka pun redha serta bersyukur akan nikmat pemberiannya balasan yang demikian itu untuk orang-orang yang takut daripada melanggar perintah Tuhannya. Ni ayat-ayat Al-Quran deh berkaitan dengan orang-orang yang takut kepada Allah. Ayat tadi surah Fatir yang takut pada Allah, paling takut pada Allah, Allah sebut ulama-ulama. Al ulama mana orang-orang yang berilmu. Jamaknya ulama, mufraknya orang alim. Neh, ah seorang alim, jangan orang alim. Nak, ah duduk minum kedai-kedai kopi dipanggil orang alim itu. Nah, rok mari dua bah kawan-kawan dia orang ni rok oh, ni daripada Maroko, oh, ni Syria, oh, ni Syam, oh, ni apa benda ni Mekah. Nah, oh, ni Yaman. Neh, Kupu ramah ramai situ. Dia panggil al ulama, orang-orang ahli. Nampak? Ha. Ah. Mari pula orang jahil. Mina tepi tu dia panggil orang jahil. Rok mari pula orang jahil ramai-ramai, dua bah lagi. Ha, Nah, ha tu bik luar pandai orang ni luar dalam anje. Nah, ha orang ni ngambuk orang. Nah, dia panggil juhala. Nampak, ha puak-puak jahi. Ha, Itu tu dia sebelah ha. Ada orang ibal, Orang ni orang ulama tau. Eh orang ling, eh ulama. Dua-dua bodoh belaka. Nah, ha tu lah je mana orang yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan ilmu yang banyak. Neh, maka dipanggil dengan ulama. Allah redha bagi orang yang takut pada Allah. Dan balasan orang yang takut pada Allah iaitu diberikan akan nikmat. Nikmat mana? Syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takut terhasil dengan dua perkara. Dengan sebab kita takut ni menghasilkan dua perkara. Dan apa hasil dia? Yang pertama dengan pengetahuan dan pengenalan. Mereka mengetahui kebesaran Allah Ta'ala dan terkayanya daripada segala makhluk. Mereka mengetahui bahawa ia yang menjadikan syurga dan api neraka dan menjadikan penghuni bagi keduanya. Yang ketiga mereka tiada mengetahui Adakah ia menghuni syurga atau menghuni api neraka? Maka dengan demikian tidak dapat tiada daripada ia takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan tahu. Dengan tahu ni makna Kita tahu kebesaran Allah. Dan terkayanya, kayanya Allah. Al-Ghani. Nek, maha kaya. Kayanya Allah. Tak minta batu orang. Adapun kaya manusia minta batu orang. Hmm. Nak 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 nasi minta bantuan orang. Padahal dia ada kaya dia datuk di Tang Sri, duduk atas katik. Nak eh minta bantuan orang, minta bantuan bibi, minta kalau bibi dah tolong dia. Bibi dah tolong dia, dia dah makan nasi eh. Dah kan datuk kan, kaki kaya kan. Ah oh, tu kata makhluk ni lemah. Kok ke mana pun lemah juga dia. Wala dia bernama nak presiden, beri dia bernama menteri, tapi dia lemah. Adapun Allah tak perlu minta bantuan orang tu malaikat malaikat ramai-ramai dia buat untuk menunjukkan kehebatan dia. Ada pun malaikat kalau tak menyampaikan wahyu tak tak bantu maknanya. Nak, nak buat pekerjaan dia Allah Taala boleh buat sekelip mati Nah tak ayah minta bantuan malaikat Jibril apa menurunkan wahyu bawa wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak payah suruh malaikat Mikail tak apa menurunkan rezeki, menurunkan hujan. Nah, Allah Taala boleh buat tanpa nah, malaikat-malaikat eh, ni. -malaikat Tapi dijadikan malaikat nak khabar kepada makhluk-makhluk dia hebatnya Allah mempunyai tentera yang, yang ramai. Seumpama so, kedai rucik dengan kilam so. Neh, ada toke dua-dua. Ha ni toke kedai rucik, ha ni toke kilam so. Neh, ha ni toke kilam so pekerja dia 1500 orang. Nampak? Ada pun tokeh kedai gocik pekerja dia dia ya? Nak? Ah, ah, ambil dah hari ni pekerja hari. Pasal murah nak kaji. Ah, nak? Haa, mana hebat orang hak pekerja ramat. Pasal apa ramat? Pasal tokeh tak rak? Tak, tokeh hebat tu. Tokeh kayu. Nak? Maka Allah subhanahu wa ta'ala lebih kaya daripada itu menyebabkan dia cipta apa yang dia nak cipta dan dia boleh musnah apa yang dia kehendaki mengetahui bahawa ia yang menjadikan syurga dan api neraka dan menjadikan penghuni bagi keduanya dialah yang buat syurga dialah yang buat neraka dan dialah yang buat penghuni-penghuni hot dalang tu di buat belaka Nah, ada pun tugas kita ikhtiar untuk tidak duduk dalam neraka. Neh, Allah balas atas ikhtiar kita. Kalau kita ikhtiar untuk masuk neraka, dah masuk neraka. Lagu mana ikhtiar nak masuk neraka, dah mayang. Mendedah aurat. Itu ikhtiar nak masuk neraka tu. Main judi. buat wa'am syiak. Itu ikhtiar nak masuk neraka. Ada pun ikhtiar kita nak masuk syurga. buat baik. Semayang bang menimarahkan majlis-majlis ilmu ni ikhtiar nak masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala mereka tidak mengetahui adakah ia pun huni syurga ataupun huni api neraka tak tahu kita pun huni syurga atau neraka tak tahu jadi bila tak tahu tu kita beramal dengan amalan-amalan ahli syurga ada orang dia kata tak mudah tahu muda, muda, dah masuk syurga nak kalau Tuhan tetap dah masuk neraka mu beramal lagu mana pun masuk neraka kau lah. masalahnya kita tak tahu Nah, kita dah tahu kita duduk syurga ke duduk dengan ke. Jadi bila kita dah tahu, kita beramal lah mengikut tempat orang kita nak duduk. Maka tempat yang kita nak duduk adalah syurga. Tak ada orang nak duduk dengan ke. Tak ada orang. Nah, maka kita beramal lah. Sama dengan amalan-amalan yang dapat melayakkan kita masuk dalam syurga Allah. Subhanahu wa ta'ala Maka dengan demikian Tidak dapat tiada Daripada ia takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tu yang pertama Yang kedua dengan memandang kepada sekalian mereka yang takut Iaitu dengan menilik kepada kelakuan mereka Dan mendengar penkhabaran mereka Bandingan seperti kanak-kanak ia takut Ia tiada takut kepada ular kerana ia tiada mengetahui bahawa ular itu menyebabkan kebinasaan berlainan bagi bapa bagi eh, berlainan bapa bagi budak itu ia takut kepada ular kerana ia mengenali dan mengetahui kemudaratan dengan sebab pagutan ular itu Tetapi apabila kanak-kanak itu melihat ayah takut pada ular dan lari daripadanya dan gemetar badannya kerana melihat ular itu Nesai ia mengikut ayahnya pada ketakutan dan turut merasa takut dalam hatinya sekalipun ia tiada mengetahui sifat ular itu. Nah, jadi anak-anak budak-budak ni anak pada ayah. Anak, -anak ni kita Ya? Ha? Ada pun ayah. Ini adalah ulama-ulama. Nah, budak-budak nampak ular depan mata tak ke? Pasal budak-budak idak kenal. Bidak arif. Pasal ular tu. Nah, ha, ah, diingat ke pas tersing. Nah, <laughs> baru nak kata. <laughs> nampak tak? Ha, nampak dia. Ya tepi. Ayuh kau rapu. Oi bunyi. Ari. Neh. Ha, anak tengok ayah muka dengar takut dengan marah dengan maknanya ni, anak pun rasa takut juga. Lari juga ayah anak. Padahal anak tu kalau tanya benda tu tak tahu tapi ayah nampak takut je. Ya. Ah begitu juga kita orang-orang yang jahil. Nah, yang sedikit takut kita pada Allah berbanding dengan hebatnya takut ulama-ulama kepada Allah subhanahu wa ta'ala nah atau kita kena ikut ulama-ulama nampak kerana mereka ni ulama-ulama lebih arif lebih mengenal Allah subhanahu wa ta'ala eh, kalau ada kena ada kena ulo pegang nah pegang eh jomi kilat oleh nak tu pegang lapu atau kepala tu nah Ayo, ayo dah saya kata nak nak dekat nampak daripada jauh takut dah kerana kena nah dan ketahuilah bahawa takut itu seperti yang menghalaukan seorang hamba kepada tuah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam kita buat di sini insyaallah kita akan sambung pada kuliah يا نكا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زينا بزينه القران واكرنا بكرامه القران وشابنا بشرافه القران والبسنا بخناه القران وادخلنا الجنه بشفاعه القران وعافنا من كل وعذاب الاخره برمه القران ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الاخره حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله رب العالمين الا ساتبه معنيته di bawah sana ada jualan barangan-barangan sunnah dan jus uh, durian belanda siapa yang berhajat nak beli selepas kita salat zuhur insyaallah <Sess> assalamualaikum warahmatullahi